Bagi sebagian umat, Patani mungkin hanya sebuah nostalgia negeri Melayu. Orang-orang yang memperhatikan peta Asia Tenggara sekarang akan mengetahui bahawa sebuah negeri Islam yang dulu berjaya kini telah hilang dan tinggal kenangan. Berbeza dengan nasib negeri lainnya seperti Bosnia, Kashmir, Chechnya atau Palestina yang tak pernah sepi dari pemberitaan, Patani ditakdirkan telah menjadi sebuah negeri yang dilupakan orang, sepi dan tidak naik panggung. Namanya hanya terdapat pada peta dan dokumen lama saja. Demikian juga dengan orang Patani. Hilang dan tak dikenal. Patani yang dimaksud dalam tulisan ini bukanlah Angwat atau wilayah Patani sebagaimana terdapat dalam peta negara Thailand sekarang, tetapi lebih kepada sebuah negeri yang sempadannya lebih luas, negeri Patani besar yang meliputi wilayah-wilayah Narathiwat Teluban, ialah Jalor dan sebahagian Senggora, Songkhla, daerah-daerah Sebaya dan Tibur, bahkan Kelantan, Kuala Terengganu dan Petalung Petaling. Negeri Patani memiliki sejarah yang cukup lama, jauh lebih lama daripada sejarah negeri-negeri di Semenanjung Melayu seperti Malacca, Johor dan Selangor. Sejarah lama Patani merujuk kepada kerajaan Melayu tua pengaruh Hindu India bernama Lankasuka sebagaimana dikatakan oleh seorang ahli antropologi sosial di Prince of Songkhla University di Patani. Seni Madaka Kul bahawa Lankasuka itu terletak di Patani. Pendapat beliau ini didukung oleh ahli sejarawan lainnya seperti Prof. Zainal Abidin Wahid, Mubin Shepherd, Prof. Hal dan Prof. Paul Wheatley. Lebih jauh bahkan Sir John Bradle menegaskan bahawa kawasan timur Lankasuka meliputi daerah pantai timur Semenanjung, mulai dari Senggora, Patani, Kelantan sampai ke Terengganu, termasuk juga kawasan sebelah utara negeri Kedah. M. Dahlan Mansour, 1979, dalam buku Sejarah Negeri Kedah, Hikayat Merong Mahawangsa, ada menyebutkan bahawa negeri Lankasuka terbagi dua, sebahagian terletak di negeri Kedah iaitu terletak di kawasan tebing Sungai Merbok. Sebahagian lainnya terletak di sebelah timur Kedah, iaitu di pantai Laut China Selatan. Dalam hal ini Prof. Paul Wheatley tanpa ragu mengatakan bahawa Lankasuka terletak di Patani sekarang. Pendapat beliau dikuatkan dengan temuan kepingan batu-batu purba peninggalan kerajaan Lankasuka di daerah Jerang dan Pujut, nama-nama kota pada masa itu. Konon, menurut buku Negara Kertagama, Jerang atau Jere merupakan ibu kota Lankasuka. Sedangkan asal-muasal orang Patani menurut para antropolog berasal dari suku Javanese Malay. Sebab ketika itu suku inilah yang mula-mula mendiami tanah Melayu. Kemudian berdatangan pedagang Arab dan India yang melakukan persemendaan sehingga menurunkan keturunan Melayu Patani di selatan Thai sekarang. Tanah Melayu telah didatangi pedagang dari Arab, India dan China sejak sebelum Masehi. Seorang pengembara China menyebutkan bahawa ketika kedatangannya ke Lankasuka pada tahun 200 Masehi, ia mendapati negeri itu telah lama dibuka. Pengaruh Sriwijaya. Sebelum menjadi negeri Islam, Patani, baca Lankasuka, dikenal sebagai kerajaan Hindu Brahma. Rajanya yang terkenal adalah Bagadatta, 515 Masehi, yang berarti pembawa kuasa. Ketika kerajaan Sriwijaya di Nusantara berhasil menaklukkan Nakhon Sri Thammarat, sekarang Ligor di Thailand pada 775 Masehi dan kemudian mengembangkan kekuasaannya ke selatan Patani, mulailah penduduk Patani meninggalkan agama Hindu dan memeluk Buddha. Sebuah berhala Buddha zaman Sriwijaya yang ditemui dalam Gua Wat Tham di daerah ialah membuktikan pertukaran agama di atas. Di bawah pemerintahan Sriwijaya inilah Patani mulai menapaki kemajuan. Ramai dan terkenal, hasil negeri Patani pada waktu itu banyak berupa pertanian dan perniagaan. Beberapa pengetahuan bernilai seperti teknik membajak dan berdagang diterima oleh orang Patani dari orang Jawa. Diyakini juga bahawa kerajaan Sriwijaya inilah yang membawa dan mengembangkan bahasa Melayu ke Patani.
Besarnya upeti yang diberikan setiap tahun ke Kerajaan Sriwijaya menunjukkan bahawa Patani ketika itu kaya dan makmur. Memeluk Islam, tak diketahui pasti kapan Patani memeluk Islam. Namun kalau dilihat kebanyakan karya sastra sejarah dan merujuk kepada Theo dan Wyatt, juga W.K. Cheman, maka dapat diperkirakan bahawa Patani menjadi negeri Islam pada 1457. Martinus Nijhoff 1970. Masuknya Patani ke dalam Islam ibarat sebuah dongeng. Namun itulah adanya. Seperti tertulis dalam buku-buku sejarah, dikisahkan pada waktu itu Patani, Langkasuka, diperintah oleh Raja Fiatunakpa. Raja dikabarkan menderita sakit yang tak kunjung sembuh. Beliau mendengar ada seorang tabib, Syekh Said, seorang Muslim, yang mampu menyembuhkan sakitnya. Tabib tersebut sanggup mengobati penyakit sang raja asal dengan syarat jika sembuh dari sakitnya maka raja harus memeluk Islam. Namun Raja Fiatunakpa ingkar janji setelah sembuh. Akhirnya raja sakit kembali. Kejadian ini terulang sampai 3 kali. Pada kali ketiga inilah raja bertaubat. Ia tidak akan memungkiri janjinya lagi. Setelah raja sembuh dari sakitnya, beliau bersama keluarga dan pembesar istana memeluk Islam. Raja Fiatunakpa berganti nama menjadi Sultan Ismail Shah. Sejak saat itu mulailah Islam berkembang dan pengaruh Hindu-Buddha mulai berkurang, lemah dan akhirnya hilang dari Patani. Raja Fiatunakpa, Sultan Ismail Shah, diketahui juga sebagai pengasas negeri Patani. Beliaulah yang mengganti nama kerajaan lama menjadi Patani yang berarti pantai ini. Kerana beliau secara kebetulan menemukan suatu tempat yang indah dan ideal untuk dijadikan negeri di tepi pantai. Riwayat lain mengatakan Patani berasal dari kata Pak Tani, iaitu pemilik pondok, seorang petani garam di tepi pantai yang ditemui oleh raja ketika beliau bepergian mencari lokasi negeri baru. Ibrahim Shukri, tanpa tahun setelah berpindah ke Patani, Patani menjadi lebih ramai dan oleh kerana lokasinya yang baik, tempat baru ini menjadi makmur dan mewah. Patani menjadi pusat daya tarik saudagar-saudagar dari timur seperti Jepun, China, Siam dan Eropah. Tercatat pada 1516 kapal dagang Portugis singgah pertama kalinya di pelabuhan Patani. Pinto, seorang saudagar dan penjelajah asal Portugis menyatakan, pada masa saya datang ke Patani dalam tahun itu saya telah berjumpa hampir-hampir 300 orang Portugis yang tinggal di dalam pelabuhan Patani. Selain dari Portugis didapati juga bangsa-bangsa timur seperti Siam, China dan Jepun. Orang-orang Jepun besar juga perniagaannya di pelabuhan ini. Menaklukkan Siam, sepeninggal Sultan Ismail Shah, putranya iaitu Sultan Muzaffar Shah diangkat menjadi Sultan Patani. Selain meneruskan dan memajukan negerinya, Sultan Muzaffar Shah sering melakukan lawatan ke negara tetangga seperti Malaka, Siam. Namun dalam lawatan ke Siam, sekarang Thailand, beliau diperlakukan tidak selayaknya oleh Raja Siam. Raja Siam merasa lebih tinggi derajat dan kedudukannya daripada Sultan Patani, sehingga perlakuan ini menimbulkan perasaan terhina dalam jiwa Sultan Muzaffar. Ketika mengetahui kerajaan Siam diserang oleh Burma pada 1563, Sultan Muzaffar Shah bersama adiknya Sultan Mansur Shah memanfaatkan kesempatan ini untuk menyerang Siam. Dengan mengerahkan 200 kapal perang dan ribuan pasukan, Siam akhirnya jatuh ke tangan Sultan Muzaffar pada tahun itu juga. Sayang, tak lama kemudian, Sultan Muzaffar meninggal secara mendadak di muara Sungai Chao Phraya dan dimakamkan di sana. Sebelum meninggal, Sultan Muzaffar mengamandatkan kekuasaan kepada adiknya, Sultan Mansur Shah. Hal ini dilakukan kerana sampai akhir hayatnya Sultan Muzaffar tidak mengetahui bahawa permaisurinya sedang hamil. Sekalipun Sultan Muzaffar mempunyai anak dari selirnya, Pangeran Bambang, namun dalam tradisi pewarisan tahta di kerajaan Melayu tidak mengenal calon raja dari anak selir.
sehingga diangkatlah adiknya, Sultan Mansur Shah menjadi Sultan Patani sampai akhir hayatnya 1564 hingga 1572 Masehi. Sebelum meninggal, Sultan Mansur Shah telah berwasiat agar anak saudaranya, anak Sultan Muzaffar Shah, iaitu Patik Siam, 10 tahun. Pewaris sah kesultanan, diangkat menggantikan dirinya. Namun pengangkatan ini menimbulkan kebencian dan kedengkian dari Pangeran Bambang, anak raja dari Sele. Para ahli sejarah mengatakan bahawa peristiwa ini merupakan titik awal perselisihan dan perebutan kekuasaan dalam istana. Antara tahun 1573 hingga 1584 Masehi merupakan tahun-tahun penuh gejolak bagi Kesultanan Patani. Tercatat 2 kali terjadi perebutan kekuasaan disertai pembunuhan yang semuanya melibatkan anak-anak dari Sele, anak raja yang bukan dari Permaisuri. Kejayaan dan keruntuhan. Patani mencapai zaman keemasannya ketika diperintah oleh 4 orang ratu, iaitu Ratu Hijau tahun 1584 hingga 1616, Ratu Biru tahun 1616 hingga 1624, Ratu Ungu tahun 1624 hingga 1635 dan Ratu Kuning tahun 1635 hingga 1651. Patani pada zaman ratu-ratu sangat makmur dan kaya. Kekuasaannya meluas hingga ke Kelantan dan Terengganu sehingga terkenal dengan sebutan Negeri Patani Besar. Kecuali Johor, tidak ada negeri lain di belahan timur semenanjung Melayu yang memiliki kemakmuran dan kekuatan sehebat Patani kala itu. Kekuatan negeri Patani tergambar dari kemampuannya mematahkan 4 kali serangan kerajaan Siam pada 1603, 1632, 1634 dan 1638 Masehi. Patani memiliki 3 buah meriam besar yang sangat masyhur, iaitu Seri Negara, Seri Patani dan Mahalela. Mampu mengerahkan 180,000 pasukan siap tempur dan diperkuat oleh sebuah benteng yang tak kalah terkenalnya, yakni Benteng Raja Biru. Sayang, masa kejayaan ini hanya bertahan 67 tahun. Ketika Ratu Kuning meninggal pada 1651, Patani mengalami proses kemerosotan secara politik, militer dan ekonomi. Patani hanya mencatat kemajuan ketika dipimpin oleh Raja Sakti pertama dan Raja Bahar yang mampu menyatukan Senggora, Songkla dan Petalung. Pada akhir abad ke-17 ini, Patani mulai kehilangan era keemasannya. Tidak adanya peperangan dengan Siam, yang merupakan musuh tradisi bersama, sampai menjelang kejatuhannya hampir 1 abad, menyebabkan negeri Patani Besar yang tadinya bersatu meliputi Kelantan, Terengganu, Patani Awal, Senggora dan Petalung, perlahan-lahan mulai memisahkan diri. Perang yang terakhir yang melibatkan Patani, Siam terjadi pada 1638. Sejak tahun itu tidak ada lagi peperangan di antara kedua negara. Kekuatan politik dan daya tarik pelabuhannya sebagai pusat dagang utama juga semakin redup. Seiring dengan makin banyaknya pusat-pusat dagang yang baru seperti Johor, Malaka, Aceh, Banten dan Batavia, Jakarta. Sebagai negara perairan, ekonomi Patani sangat tergantung pada perniagaan. Kemerosotannya pada bidang ini telah menyebabkan barometer ekonomi Patani anjlok. Maka boleh dikata, sejak awal abad ke-18, pelabuhan Patani hanya sebagai tempat persinggahan saja, bukan pusat dagang dan bisnis lagi. Ditambah lagi faktor ketidakstabilan politik, perpecahan wilayah dan krisis pucuk pimpinan, maka lengkaplah Patani menjadi orang sakit di semenanjung Melayu. Malang bagi Patani, kerana hampir bersamaan dengan kemerosotan ini, Siam, di bawah pimpinan Panglima Taksin, bangkit kembali dan berhasil mengusir Burma dari seluruh negeri. Sehingga ketika Patani lengah dan lemah, Siam berhasil menaklukkannya pada 1785. Maka mulai tahun inilah, Patani berada dalam cengkeraman Siam. Bahkan pada 1909, lewat perjanjian Bangkok antara Inggeris Siam,
Patani akhirnya terserap menjadi wilayah rasmi Siam yang kemudian merubah namanya menjadi Thailand sampai sekarang ini.